Syuri Girl. Kawan-kawan, hari ini saya dapat special gift kawan-kawan dari kawan saya. Tengok ni saya dapat apa? Shigo. Wow! Sukanya! Ayin dami, wango wango unari. Amma ye ambari, hindain tamu mari. Ayin dami, wango wango unari. Saya nak cerita sikit pasal Shigo ni tau kawan-kawan. Kawan-kawan sekarang ni kan MCO. Kan susah nak keluar. Kita kena kerja dekat rumah kan kawan-kawan kan. So kita nak pergi exercise pun susah. Kalau tak exercise, berat badan mesti naik kan kawan-kawan. So kawan-kawan jangan risau. Ada solution dekat sini. Shigo. Kawan-kawan mesti teringin nak makan KFC, McDonald's, fast food semua kan kawan-kawan. Sedap kan kawan-kawan. Tapi risau, berat badan akan naik kan kawan-kawan. Ha, tak perlu lagi risau kawan-kawan. Ada Wifi. Shigo Wifi ni boleh membantu untuk membakar lemak, boleh mencantikkan kulit, glowing skin kawan-kawan. Lepas tu kawan-kawan, Shigo Wifi ni boleh diambil oleh ibu yang dah bersalin kawan-kawan. Wow, bestnya. So, siapa-siapa yang nak keep body dia fit, bolehlah ambil Shigo Wifi ni kawan-kawan. Wow. Kawan, Shigo Wifi ni kawan-kawan, dia perbuat daripada buah-buahan tau kawan-kawan. Seperti peach, grapefruit dan juga pelbagai jenis kawan-kawan. Kawan-kawan, Shigo Detox kawan-kawan. Yang ni kena minum pada waktu malam kawan-kawan. Yang ni untuk sesiapa yang ada masalah penghadaman, masalah buang air besar kawan-kawan. Kawan, Shigo Detox ni dia membantu untuk sesiapa yang ada masalah buang air besar kawan-kawan. Okey, kalau kita tak buang air besar selalu, kan najis kita akan jadi keras kan. Lepas tu kita akan meneran. Bila meneran akan keluar darah kawan-kawan, sebab najis dah jadi keras kan? Untuk masalah-masalah ni ada Shigo kawan-kawan untuk membantu. Lepas tu sesiapa yang tak selalu pergi buang air besar kan, dia ada kulit akan jadi tak cantik. Ada masalah kulit ya kawan-kawan, akan ada jerawat. Ha, Shigo Detox ni boleh membantu untuk tu semua kawan-kawan. Shigo ni kawan-kawan, kawan-kawan pun mesti cuba ya kawan-kawan. Jangan lupa beli sekarang kawan-kawan. Shigo ni memang best kawan-kawan. Kawan-kawan, ninggalong kandipa inda Shigo produk wangi paichi parangka kawan-kawan. Neneke sabarawe illa paichi awno inniki. Okey ya kawan-kawan. Sekarang ni kan tengah MCO. Kalau kawan-kawan nak cari extra income, nak jadi agent ataupun dealer, bolehlah contact nombor telefon yang kat sini untuk Shigo produk ni. Okey kawan-kawan.